Sekarang kita cuma nampak channel 1 okay? Untuk keluarkan channel 2 okay? Nampak kat sini dah ada connection okay? Klik pada button channel 2 Assalamualaikum semua Apa khabar? Pada video kali ini saya akan menerangkan Bagaimana menggunakan Textronic Oscilloscope dalam Multisim okay. Di sini saya berikan contoh Satu lita yang telah saya siapkan Okay, so kat dalam ni kita dah ada prop. Okay, ini adalah logic analyzer. Okay, tapi saya nak tunjukkan bagaimana awak nak um, observe the output waveform menggunakan textronic oscilloscope. Mari kita mulakan. Apa yang kita perlukan sekarang adalah sebuah oscilloscope. Awak boleh tengok pada bahagian uh, kanan bawah dalam multisim ada textronic oscilloscope. Okay, boleh klik kat sini. Right, okay sebenarnya di sini kita ada pelbagai jenis oscilloscope, okay kita ada Tektronix oscilloscope, agile oscilloscope, dan lagi dua di atas ni adalah oscilloscope ada dua channel, maksudnya kita ada uh, boleh observe dua signal, okay dan ni adalah four channel, um, kita boleh observe empat signal sekaligus, okay saya suka Tektronix ni punya oscilloscope kerana um, dia punya view dia, gambaran dia sama macam oscilloscope yang ada dalam lab okey jadi uh, jika awak berada di um, lab di UMP ini adalah oscilloscope yang akan digunakan oleh pelajar apa fungsi oscilloscope untuk um, melihat output waveform ataupun signal-signal tertentu yang kita ingini. Kita boleh uh, melihat juga relationship di antara input signal dan juga output signal. Jika input signal begini, apakah output signal yang akan kita dapat? Alright. Kita boleh nampak nanti dia punya signal-signal yang terhasil akan keluar pada paparan skrin di oscilloscope ni. Okey, oscilloscope ni banyak boleh digunakan dalam pelbagai subjek nanti. Okey, bukan saja dalam subjek digital electronics. Awak juga akan guna dalam subjek uh, circuit analysis, dalam subjek uh, analog electronics. Okey, dan pelbagai subjek lain lagi. Okey, kita tutup dulu di oscilloscope. Okey, macam mana nak buat uh, sambungan dia. Apa signal yang kita nak tengok sekarang ni? Okey, aa... Uh, Lita yang ada di sini, circuit yang ada ni sebagai contoh saja. Kita hanya gunakan di circuit as an example untuk saya demonstrate this oscilloscope. Okay. Um, apa yang awak kena buat sambungan adalah ni, dia punya ground. First, tersambung kepada ground. Kita dah ada ground kat sini, jadi connect kepada ground sedia ada sahaja. Okay. And then ada empat channel. Satu, dua, tiga, empat. Okay. Boleh pilih mana-mana channel. Okay. Saya pilih channel number one. Saya nak observe sekarang output di sini. Okay. Output ni disambung juga kepada logic analyzer. Tapi logic analyzer ni saya ada buat penerangan di dalam video yang lain. Okay. Jadi untuk video ni saya akan terangkan tentang oscilloscope sahaja. Alright. Okay. Um, output tadi kita dah sambung kepada channel one. Okay. Run the, the, the circuit. Okay. Turn on your oscilloscope. Alright. So, dah nampak dah. Di sini kita ada sambungan yang kita buat tadi iaitu ground dan juga channel 1. So, kita dah connect di sini. Ini adalah ground. And this one is the channel 1. And awak akan nampak uh, lagi tiga channel lagi tidak disambung ke mana-mana. Right. Okay. Inilah tadi output signal tadi. okay, kalau tak keluar bila awak turn on, turn on tak keluar apa-apa langsung awak boleh klik pada channel one so signal orang o mesti channel one kan so dia akan keluarlah di channel one um, ada dua perkara yang awak perlu adjust di sini iaitu dia punya x dan y axis okey kedua-dua ni adalah nilai yang berbeza di sini dia punya paksi y dia mewakili voltage dan paksi x mewakili time. Okay, so uh, graph yang deployed oleh oscilloscope ni adalah voltage versus time, right? So ada pada setiap channel ni awak boleh adjust dia punya voltage. Awak nampak kan sini voltage per division. Kita nak adjust dia punya uh, voltage un uh, untuk setiap channel, boleh uh, putarkan tombol yang ada di sini. Alright? So kita tengok dulu channel 1 um, Voltage uh, Value untuk voltage channel 1 Telah ditulis di sini Dipaparkan di sini iaitu 1 volt Okay. Um, normally voltage yang kita gunakan di dalam uh, digital punya komponen adalah 5 volt. Alright. Jadi kita boleh um, letakkan sini 5 volt supaya satu kotak ni just nice kita dapat 5 volt punya value ok um, maksud five, lagi satu maksud dia kat sini voltage per division per division ni maksudnya satu satu kotak ni lah ok per division satu kotak ni value dia untuk paksi X ni ah, sorry untuk paksi Y ni adalah 5 volt alright jadi Um, kat sini, kalau di sini 5 volt, di sini adalah 10 volt 15, 20 dan seterusnya. Okay. Okay, itu untuk paksi Y. Okay. Okay, macam mana pula nak adjust dia punya paksi X? Okay, kita pergi kepada ni, bahagian ni pun. Uh, tengok ni, uh, second per division. Okay. Um, ini dia punya time. Okay. Uh, so uh, awak nampak kat sini tombol ni ada satu saja sebab untuk keempat-empat channel ni dia cuma menggunakan satu saja setting masa Alright. Jadi kat sini kita punya value adalah 2 millisecond. Apa fungsi dia kita nak adjust this uh, apa ni? Uh, value untuk part CY ni untuk melihat signal tu dengan lebih jelas. Sekarang ni kita nak tengok satu cycle, satu complete cycle of the signal. Jadi kat, masa sekarang ni kita tak nampak satu complete cycle tu kan. Jadi kita boleh adjust masa kat sini untuk bagi nampak. Alright, so kita ada do, 10 kalau saya adjust kat sini, awak nampak eh, value of the time dia tu, 10 millisecond. Alright, jadi um, ini okey kita dah nampak better lah ok tapi ni macam kecil, kecil sikit, boleh besarkan lagi. Kita ambil, uh, cuba kita adjust 20, um, 20 millisecond dapat macam mana. Okey, oh terlalu kecil jadi boleh kita gunakan 10 millisecond tadi. Alright, so boleh pusing lah tombol ni untuk dapat signal, bentuk signal yang uh, jelas, mudah untuk kelihatan. Alright, itu kita dah adjust dia punya um, time dia. Okay, kita menggunakan sini, part CX tadi. So, maksud dia kat sini adalah 10 millisecond. Maksudnya, satu division of the box ni ataupun satu kotak ni, dia adalah 10 millisecond. Dua kotak, 20 millisecond. Tiga kotak, 30 millisecond. Dan seterusnya. Okay. Kemudian, Ehm um, signal ni sekarang dia bergerak kan moving susah nak tengok. Okey macam mana nak buat? Okey, kita ada satu button run dan juga stop di sini. Okey, awak boleh klik di sini untuk stop. Alright, so sekarang signal ni dah tak bergerak. So kita boleh tengok dia dengan lebih jelas. Okey. Kemudian, um, untuk membaca nilai pada waveform ni, dengan mudah kita boleh adjust dia punya position uh, kiri kanan juga atas bawah. Okey. Jadi untuk bahagian ni sebab ni tadi bahagian X kan. Okay, jadi ni adalah position kiri ke kanan. Okay, jadi awak boleh ubah. Kita letakkan signal ni. Okay. Uh, ni kan the starting one cycle ni. One, satu complete cycle lah. Satu complete cycle ni. Sebab signal ni dia berulang. Signal yang sama. Jadi kita, um, satu pattern of the signal tu kita panggil sebagai satu complete cycle. Okay. Yang ni. Okay. Sampailah ke sini. One complete cycle. Okay. Jadi uh, nak mudah tu kita letak di center ni. Center ni. Kita letak di signal. Dekat center kat sini Okay dan Kita boleh Mudah nak baca Dia punya time kat sini Alright Itu untuk adjust pos, uh, Position ke uh, Kiri dan kanan Kalau nak adjust position Atas dan bawah Dia punya Y Awak boleh tekan Awak boleh pulas Tombol yang ni Alright So kalau dekat lab nanti Memang awak akan buat macam ni lah Awak pusing This is the oscilloscope Real oscilloscope Kat dalam lab Okay Alright Jadi tadi kita dah adjust uh, This one Okay Uh, ke kiri kanan dan atas bawah awak boleh adjust okey uh, macam mana nak baca signal ni apa yang ada kat sini okey um, selalunya kita nak tengok dia punya voltage dia berapa so kita tahu di signal the voltage is is 5 volt okey sebab uh, dia ngam-ngam satu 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 kotak ni kan dia 5 volt okey boleh je awak nak buat kat sini lima, uh, cuba kita adjust dia 10 volt okey 10 volt 10 volt nampak tak signal dia semakin mengecil, okay, semakin merendah macam tu. So, tapi kita tahu sebab sini kat sini kita setting dia punya value ada 10 volt. Okay, jadi maksudnya satu kotak ni adalah 10 volt. Jadi kalau kita tengok kat sini dia adalah 10 volt kan satu kotak. Jadi kalau uh, signal ni is about uh, half of the of the box tu kan. Jadi uh, kita tahu satu kotak satu kotak ni voltage dia adalah 10 volt. Kalau separuh voltage dia adalah 5 volt. Okay, sebab ni 10 volt untuk satu kotak. Jadi kalau separuh dia punya amplitude ataupun value dia maksimum uh, value dekat sini adalah 5 volt. Sebab tu saya kata uh, mudah kalau awak letak 5 volt kat sini. Awak boleh tahu nampak terus. Oh, okay, di sini the voltage of this signal is 5 volt. Alright. Um, tu uh, tadi dia punya voltage. Okay. And then dia punya uh, apa lagi kita nak tengok adalah dia punya um, period. Period ni um, masa untuk satu complete signal. Okay. Jadi satu complete signal let's say saya ambil daripada sini. Adalah sampai sinilah dia punya one complete signal. Alright. Jadi um, dia punya satu complete signal ni. Macam mana kita nak kira dia punya T ataupun period dia kan. Period dia. So dia adalah satu kotak kat sini. Kemudian dia punya. Uh, kita boleh angkat sikit position ni. Kita tengok dot uh, senggat kat bawah ni. Ini adalah satu kotak. Kemudian uh, satu, dua, tiga. Tiga senggat. Empat sebab kita ada 5 ada 5 senggat ni so maksudnya satu senggat is 0.2 lah. Jadi kalau ada 3 senggat ni kita ada um, 0.6. Jadi one complete signal ni okay one complete uh, waveform ni dia muak, dia mengambil uh, 1.6 kotak. Okey, 1.6 kotak awak kali dengan awak punya T ni. Uh, awak, kali dengan awak punya uh, masa sini. Okey, masa untuk satu satu per division ni sama dengan 10 milisecond. Jadi 1.6 kali 10 milisecond sama dengan 16 milisecond. Jadi you punya T, you punya period adalah um, 1.6 uh, sorry adalah 16 milisecond. Itu dia punya period. kemudian um, daripada period sebab kita boleh tahu dia punya frekuensi frekuensi sama dengan 1 bahagi T one over period one over period jadi 1 bahagi 16 milisekund. okey um itu macam mana kita nak tengok um satu signal okey uh, disebabkan dekat uh, oscilloscope ni kita ada empat channel jadi awak boleh paparkan lebih daripada satu signal okey saya akan tunjukkan kalau kita ada dua signal kita nak buat macam mana okay, kita boleh tutup dulu di oscilloscope Let's say lah kita nak observe uh, nak tengok satu lagi circuit uh, contohnya saya nak tengok uh, sorry, saya nak tengok signal daripada wire kalau ungu ni. Okay, jadi I just uh, make a connection from channel 2 to here Okay Okay, kita nak tengok. Okay uh, The, this is from the input biasanya. Ni. ni adalah input ni. Okay, yang ungu ni dia punya input. So, kita nak tengok lah Uh, comparison, kita nak tengok relationship di antara input dan juga output tadi kan ok, kita run simulation double click to the oscilloscope ok, the, oh sebab ni tadi kita stop kan, nampak tak kat sini so, kena run balik dia lah ok, run, barulah awak punya signal akan keluar, ok sekarang kita cuma nampak channel 1, ok, untuk keluarkan channel 2, ok, nampak kat sini dah ada connection, ok, klik pada button channel 2 Alright, so signal untuk channel tu pun dah keluar, dah dipaparkan di sini. Tapi berlaku overlap di antara channel 1 dengan channel 2 punya signal kan? Tak cantik, susah kita nak tengok. Jadi you can adjust the position. Um, guna this lah, okay? Uh, position atas bawah ni, okay? Position ke atas bawah. Kemudian voltage untuk channel tu sekarang adalah 1 volt, okay? 1 volt, so sebab 1 volt dia, kalau kita tengok sekarang 1 volt, dia memakan uh, berapa kotak satu 2 3 4 kotak oh sorry 1 2 3 4 kotak okey kalau kita ubah kita buat 5 volt kita dapat apa oh sekarang 20 volt 5 volt alright, this is 5 volt okey adjust dia punya ni okey so signal dia uh, input signal dia tak tak sampai 1, tak sampai 5 volt almost 5 volt lah sikit lah kan ok ok 5 volt right um, ok kita boleh adjust channel ni dia cantik sikit Okey ataupun channel 2 ni boleh naik ke atas sikit lagi. Okey dekat sikit dengan signal yang atas. Okey kita boleh nampak lah uh, relationship macam mana uh, ni tadi input signal. Selalunya kita akan letak input kat atas sebenarnya. Okey so boleh letak channel tu kat atas. Okey input versus output punya signal. Alright so kita nampak kat sini um, yang awak cuma kena adjust uh, individual adalah dia punya voltage per division. Okey tapi untuk dia punya time per division um, setiap channel menggunakan nilai yang sama. Kau contoh kat dalam ni kita gunakan 10 milisecond. Okey. So nak tengok kedua-dua ni boleh tekan um, stop. Okey, stop. Okey, awak oh, boleh tengoklah di sini. Okey, boleh adjust kiri kanan juga This one. Okey. Alright. Okey, jadi itulah bagaimana cara menggunakan um, oscilloscope. Saya harap video ini membantu awak untuk menyiapkan tugasan-tugasan yang diberikan dan memberi kefahaman kepada awak mengenai subjek yang awak belajar ok, semoga menjadi orang yang baik orang yang berguna, orang yang memberi khidmat kepada masyarakat, sekian terima kasih dan Assalamualaikum